Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Izzi Mufradat pada kali ini akan menerangkan satu lagi lafaz dalam Al-Quran, iaitu lafaz an'amun. Lafaz an'amun adalah dalam bentuk jamak, manakala mufradnya ialah an'am yang bermakna al-ibil, iaitu unta yang banyak manfaat dan kegunaannya. An'am juga bererti al-baha'im, iaitu haiwan atau binatang-binatang seperti kerbau, sapi dan kambing. Al-Farra' berkata, Al-An'am adalah lafaz muzakkar dan ia tidak boleh dimuannaskan. Lafaz An'am disebut sebanyak 32 kali dalam Al-Quranul Karim, iaitu dalam surah Al-Imran, An-Nisa, Al-Ma'idah, Al-An'am, Al-A'raf, surah Yunus, An-Nahlu, surah Taha, Al-Hajj, Al-Mu'minun, Al-Furqan, Al-Shu'ara, Al-Sajadah, Surah Fatir, Surah Yasin, Az-Zuma, Surah Ghafir, Al-Shura, Al-Zukhruf, Surah Muhammad, Al-Nazi'at dan Surah Abasa. Al-Baydawi berkata, Al-An'am bermaksud unta, lembu dan kambing. Manakala Al-Alusi berkata, ia mencakupi unta, sapi dan kambing, dan ia dinamakan seperti itu kerana jalannya yang perlahan dan kelembutannya. At-Tabari berkata, Al-An'am ialah 8 ekor haiwan ternak yang disebut dalam surah Al-An'am, iaitu 2 ekor kambing biri-biri, jantan dan betina, 2 ekor kambing biasa, jantan dan betina, 2 ekor unta, jantan dan betina, dan 2 ekor lembu, jantan dan betina. Kesimpulannya, lafaz an'am membawa maksud haiwan-haiwan ternak. Syukran jazilan. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.